welcome back my channel Zana Beauty. Okay, so hari ni I nak bagi tahu kat korang, I nak share kat korang, I baru beli iPad baru tadi. I pergi Machine. So tengok tak sempat I nak tukar baju. Terus I rasa I nak rasa macam I nak unboxing I punya iPad. So I ada iPad baru. Happy gila. So nampak tak kat sini? Cantik kan? So finally ada juga stok iPad I. Sudah sekian lama I tunggu I punya iPad, tak ada stok. So I call Machine, dia kata ada. So I terus pergi beli this iPad Pro. Yang ni dia adalah 11 inch. So I beli yang 512GB punya. So yang this one dia colour silver. Silver is my favorite colour. Okay, memandangkan sebenarnya colour I colour more to rose gold lah. Tapi ini je yang ada. Tapi it's okay asalkan ada. So I nak buka you all. Saya nak buka. Ya Allah. Bawa kedai. Ya Allah, hai. Untungnya lah aku ni kan. Mana nak buka dia ni? Sekejap. Ya Allah, aku punya excited nak buka ni weh. Tak boleh lah. Macam mana nak buka ni? Sekejap. Macam mana nak buka? Ya Allah, punyalah susah. Okay dah. Alright. Kejap banyak pergi mana-mana Okay. Alright. Did I go wrong? Lost a friend somewhere alone. Weh, sumpah weh, cantik gila. Ya Allah, sukanya kau. Korang jangan jealous, okay? iPad Pro tu tau 11 inch. Kau ada? Tak ada kan? Okay, so korang boleh tengok ni. Ya Allah, hari ni mak ni bawa kedai. Dah lama aku tak bawa kedai. Okay, nampak ni? Colour silver, okay? Cantik sangat. Sumpah lawa gila tak? Menyesal pula aku ambil aku punya phone colour gold. Rasa silver okey lagi. Tapi yang bermain lah okey je. Okay, so dalam kotak ni dia ada bagi sekali dengan charger. Okay, charger dia bentuk sama macam I punya handphone charger and dia punya charger. Tapi dia punya handphone dia tak bagi Okay, tak apalah. So yang ni apa benda? Kita tengok sekejap. Rasa macam sama je. Okay, yang ni dia punya stiker. Okay, Apple bagi kita free stiker. Actually sama je. Okay, macam kita beli handphone, dia bagi benda yang sama. Okay, itu je dia punya free gift dia. Dia tak ada bagi apa pun. Okay, so sekarang ni I nak tunjuk dekat korang. So lepas ni I boleh lah edit I punya video dekat dalam iPad. So I tak perlu lagi nak guna handphone. Okay. Oh, excited dia aku. Ya Allah, dah guna. Wow, kau tengok. Ya Allah, cantik. Cantik sangat. Ya Allah. Laki aku mesti terliur tengok aku punya video deh. Okay, so macam mana buka dia ni? Mana buka dia? Ya Allah, hai. Dah beli tapi tak tahu guna. Nampak sangat bodoh. Okay. Sekejap. Wow. Okay, kejap kita cuba tengok dia on. I tak sabar nak tengok sebab dia punya kamera dia memang cantik. So I tak sabar nak tunggu dia bikin kamera. So lepas ni memang penuh lah gambar aku dekat dalam iPad ni. Alah, dia kena connection pula. Wow, rasa macam puas gila. Aku rasa macam aku dah tak nak pakai handphone dah. Okay, sekejap aku setting dulu. So korang tengok ni. Continue. So aku akan masuk aku punya email wifi. Okay, so aku masuk aku punya password. Password tak ada bagi tahu lah. Nanti korang datang rumah aku
dapat free je wifi. Okay, sekejap Bismillahirrahmanirrahim. Tak boleh. Lah. Jap. Aduh, hai. Malu. Pasuk sini tadi. Sekejap. Okay. Oh, ya. Alright. Boleh. Tak boleh. Macam mana aku nak pakai ni? Tak boleh. Okay, so sorry lah sebab tadi aku silap. Rupa-rupanya depan tu huruf kecil, tak ada huruf besar. So actually aku masuk password tadi sama je. Okay, so dah masuk ni okey lah. Okay, dah settle. Aku update. So tengah tunggu. Dia tengah loading. Hai, lambat pula lah dia punya ni pun. Hai, tak sabar. Agak ambil masa jugalah ya. Korang rasa macam bosan tengok aku punya Chanel ni. Channel, bukan Chanel, channel. Sorry, tersilap. Tersilap. Mula aku. Okay, dah. Dia dah settle. So, kita tunggu. Belum. Oh my god. Apa yang lama sangat kau ni? Allah, kau ni memang sengaja je. Sabar Sabar, please. 1 minute 37 seconds later. Okay, so dah update dah aku punya iPad. So selamat dah dia. So sekarang ni aku nak pilih aku punya wallpaper. So aku lebih suka yang gelap. Sebab kalau yang gelap, aku punya mata tak sakit. Aku ni dah ada masalah rabun, kau tahu tak? Sebab tu aku suka yang gelap. Okay, so welcome to iPad. Alright. So, aku nak tunjuk dekat korang, dia punya kamera dia sangat bagus sebabnya dia ada portrait juga macam iPhone biasa. So, tak ada okay, macam yelah nampak macam iPhone lah kan, dia nama pun iPhone lah. iPhone ni. Apa aku ni? Ini iPad. Apa aku berepek ni? Okay. So, dia sama je function dia macam iPhone 11 Pro, tapi yang ni iPad. Okay. So, korang jelaskan dengan apa aku bagi tahu ni? Okay. So, aku nak try selfie. Aku nak tengok sejauh mana aku cantikkan gambar dia. Wow. Sekejap Allah, pergi buka pula flash. Kantor lah juga what. Okay, kejap. Aku padam dia punya flash dulu. Ni off. Okay. Alright. Okay, so korang tengok dia punya gambar pun memang clear. Sangat cantik. Sama macam iPhone 11 Pro. Okay, yang ni iPad Pro. So lebih kurang sama je dua-dua ni. Tapi kamera dia memang sangat puas hati. Nak bandingkan aku punya iPad yang dulu, sekarang ni aku dah upgrade iPad Pro iPad Pro and 11 inch punya. Okay. So aku nak share pula dia. Okay, macam ni lah dalam dia. Ini je, sama je dia punya dalam macam iPhone juga. Okay, itu saja. And aku nak tunjuk dia punya harga. Okay, untuk harga iPad yang aku beli ni, okay, harga dia untuk iPad Pro yang 11 inci punya ni, harga dia 4,849. Gila mahal. Okay, termasuk dia punya keyboard 1,349. Okay, total semua 6,199 harga.
Mampui aku. Kejap lagi aku nak unboxing pula dia punya keyboard, Magic Keyboard 2020. So, tunggu. Stay tuned. 3:28 a.m. Bukan I beli iPad sahaja, tapi I ada beli juga dekat mesin dia punya aksesori. This one dia punya keyboard. So keyboard ni I boleh lah buat kerja. So nanti macam bila I ada meeting, contohlah bila I dah ada bila I dah jadi usahawan yang berjaya kan. So kalau I nak meeting I punya agent-agent ke stokis ke, I just type macam tu je. Okay, berangan dulu. Okay lah. Okay, so yang ni dia punya keyboard untuk iPad. I punya iPad Pro. So lepas ni, so kat sini okay, harga dia harga keyboard saja, okay. Kau jangan terkejut. RM1,349. Mahal weh. Aku pun cakap mahal, tapi nak buat macam mana kan? iPad pun dah mahal. So alah, setakat RM1,000 lebih. Tak ada hal. So nanti aku lagi lah bertambah semangat nak buat kerja. Okay, bila dah ada barang baru, barang baik pula tu, kan. Sedapnya bau kau, ya Allah. Okay. Okay, so macam buka dia sama je macam I buka iPad tadi. Wow, cantik. Cantik lah. I suka gila lah dia punya keyboard ni. So berbaloi lah dengan harganya pun, kan. Okay, so I beli dia punya cover ni color hitam. Hitam ni warna dia selamat. So kalau macam aku tumpah atas meja ke, tak adalah bercapuk peta kat sini kan. Kan. So korang tengok dia punya cover dia. Cover dia pun aku boleh buat lagu tak. Okay lah, dia safe lah. Kalau jatuh pun dia tak ada efek apa-apa dekat aku punya ni iPad kan. Okay, so korang tengok ni dia punya. Macam mana buka ni? Lah, susah sangat nak buka. Okay. Tada! Oh. Okay. Apa ni? Okay. So, nampak tak dia punya keyboard dia? Cantik kan? Kau macam ni pun sedap. Okay, so I nak letak I punya iPad. So senang lah macam ni. Macam mana aku nak masuk ke ni? Tak pandai guna. Sian. Nak pakai iPad tapi tak pandai guna. Okay, letak macam ni kena sarung dulu ke? Sekejap. Wow. Okay. So kat sini aku nak action sekejap. Aku suka. Okay, so ini sahaja pengongsian I pada hari ini. So I nak jangan lupa subscribe I punya YouTube channel Zana Beauty. Okay, don't forget to subscribe and leave the comment.